masak cendawan campur untuk ayam ini guys. Ini dia alia bawang merah sama bawang putih. Oke guys. Oke, kulat. Cendawan. Ya, cendawan. Dibeli di nih tanah merah. Ya, yang cendawan kelapa sawit mungkin ini. Ini ayam. Ayam. Oke guys. Ini dia. Jangan lupa subscribe, like, dan komen channel ini ya, Paulus sama Jendanus, Nasrin sama Nasrina. Mantap guys, jom kita masak guys. Ini dia. Ini guys, mulai sudah masak. Tunggu untuk minyak masak, lalu simpan ini. Ini dia, mantap. Udat kayak bilang Cendawan ya. kelapa sawit. Cendawan kelapa sawit. Kau beli sana nih tanah merah. Ini dia cendawan, mantap. Bawang putih, bawang merah sama alia. Mengepulnya asap. Ini dia ayam. Ulat. Dia. Oh, ini mantap guys. Ini dia. Ini dia. Kasih garam dulu. Oke, itu aja. Ini dia guys, tidak boleh tuh kalau tiada garam guys. Biarpun sedap, kalau tiada garam tidak jadi guys makan. Mesti ada cukup rasa. Ini dia. Tutup dulu guys. Masih mendidih dia. Mantap. Kanji. Tepung kanji campur itu. Ini guys, tepung kanji dicampur sini guys. Ini dia. Ini dia guys. Oke deh. Ini guys. Itu dia. Ini dia guys. Sayur aku guys. Ini dia. Sayur untuk makan tengah hari. Ini dia guys. Masak sudah. Woi. Ini dia. Mantap ini. Tutup dulu. Masak sudah guys. Ini dia. Oke guys, jangan lupa channel saya. Ini dia. Jendanus, Paulus, Nasrina sama Osing. Osing keket. Osing channel. Ini dia guys. Selamat tengah hari. Salam damai semua. Bye.